Assalamualaikum. Pernah tak bila mengaji anda rasa macam... Eh, kejap. Perkataan ni ada al. Tapi kenapa bunyi L dia kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada? Ha, kalau anda pernah terfikir macam tu, anda berada di tempat yang betul. Hari ni, kita akan bongkar rahsia hukum alif lam ni dengan cara yang paling santai dan mudah faham. Serius, lepas ni, insyaAllah semuanya akan jadi jelas. Jom kita mula. Dan sebelum kita masuk bab teknikal, jom kita cas semangat dulu. Satu huruf sepuluh pahala. Hu, bayangkan, setiap kali kita betulkan sebutan alif lam kita, itu bukan setakat betulkan bacaan tau. Kita sebenarnya tengah kumpul poin pahala. Jadi, ini bukan pasal peraturan semata-mata. Ini pasal ganjaran hebat yang menanti kita bila kita peka dan berusaha. Inilah yang buat belajar tajwid ni rasa sangat berbaloi. Jadi, berapa banyak hukum alif lam yang kita kena pening kepala nak ingat? Mesti banyak gila, kan? Sebenarnya, tak. Cuma ada dua. Ya, dua je. Hanya dua jenis utama yang kalau kita faham betul-betul, settle masalah. Senang, kan? Jom kita kenal dengan dua watak utama ni. Okey, inilah dia dua geng alif lam tu. Yang pertama, alif lam al-qamariyah. Dan yang kedua, alif lam asyamsiyah. As Ha, nama dia bunyi macam canggih sikit kan? Jangan risau, nama je macam tu. Konsep kat belakang dia sebenarnya simple je. Sangat logik dan senang nak cem. Baik, kita mula dengan yang pertama. Alif Lam Al-Qamariyah. Kunci nak ingat dia senang je. Tengok nama dia, Qamar. Qamar tu maksudnya apa? Bulan kan? Cuma bayangkan bulan waktu malam. Kita nampak bentuk dia terang, jelas, nyata, betul tak? Ha, macam tulah bunyi huruf lam dalam hukum ni, jelas dan nyata. Sebab tu nama lain dia Izhar Qamari. Izhar tu maksudnya jelas. Jadi, apa maksudnya jelas? Maksudnya bila kita jumpa alif lam qamariyah ni, huruf lam dalam al tu, kita kena sebut betul-betul, kena ada bunyi L contoh paling senang. Perkataan Alhamdulillah. Kita sebut A-L bukan A Alhamdulillah. Dengar tak beza tu? Bunyi L tu wujud dan kita sebut dengan terang. Okey, macam mana kita nak jadi pakar macam Al-Kamariah ni? Senang je ada checklist dia. Pertama, yang paling asas bunyi L dia kedengaran. Kedua, apa yang kita nampak dalam tulisan, itulah yang kita sebut. Tapi yang ketiga ni lah petunjuk paling power, paling senang nak nampak. Tengok huruf selepas alif lam tu. Dia tak ada tanda syadah atau sabdu. Tak ada. Kalau tak ada sabdu, confirm kau Dan hukum ni hanya jadi bila Al jumpa dengan 14 huruf geng dia. Dan inilah dia, empat belas huruf geng bulan atau komariah. Cuba tengok betul-betul. Ada alif, ba, jim, ha dan seterusnya. Jadi ingat formula ni. Kalau nampak alif lam dan lepas tu terus jumpa salah satu dari empat belas huruf ni, otomatik kita tahu lam tu kena sebut dengan jelas. L, L. Wajib bunyi. Okey, geng. Bulan kita dah kenal. Sekarang, jom kita kenal pula geng matahari. Alif lam asyamsiah syams tu kan maksudnya matahari kalau tadi bulan nampak jelas matahari pula macam mana cahaya dia kan kuat sangat sampai bintang-bintang lain seolah-olah hilang atau melebur dalam cahaya dia ha perkataan melebur ni penting inilah kunci untuk faham asyamsiah sebab tu nama lain dia idham syamsi idham tu maksudnya memasukkan atau meleburkan jadi apa yang melebur huruf lam lah. Untuk asyamsia, huruf lam ni jadi macam biskut. Dia ada dalam tulisan, tapi bila kita sebut dia cair dan hilang. Bunyi L tu kita abaikan terus, dan kita terus lompat ke huruf selepasnya, siap dengan bunyi berganda lagi. Contohnya asyams, nampak tak? Kita tak sebut alshams, kita sebut asyams. Bunyi lam tu raib. So, apa pula checklist untuk geng matahari ni? Dia betul-betul terbalik dari geng bulan tadi. Pertama, bunyi L senyap hilang. Kedua, dia ada dalam tulisan tapi tak ada dalam sebutan. Dan ketiga, ni lah dia hin paling besar, paling obvious, huruf selepas alif lam tu wajib confirm ada tanda syaddah. Nampak je syaddah lepas al tak payah fikir panjang. Itu mesti asyamsiah. Dan ya, yeah, dia pun ada 14 huruf geng dia sendiri. Dan inilah dia 14 huruf geng matahari. Ta, tha, dal, zal dan seterusnya. Cuba perhatikan huruf-huruf ni. Formula dia sama. Nampak alif lam, lepas tu jumpa salah satu huruf dari geng ni, automatik matikan bunyi lam dan gandakan bunyi huruf yang ada syaddah tu. Senang je. Okey, kita dah kenal geng bulan, dah kenal geng matahari. Sekarang masa untuk final showdown. Kita letak dua-dua ni sebelah menyebelah. Kita bandingkan head to head. Ini bahagian yang akan buat semuanya klik dalam kepala kita. Ha, inilah dia cheat sheet kita. Kalau nak ringkaskan semua yang kita bincang tadi, inilah dia. Nak beza dua ni, senang sangat. Fokus pada dua benda je. Satu, sebutan lam. Bunyi atau tak bunyi. Dua, tanda syaddah. Ada atau tak ada. Kalau lam berbunyi dan tak ada syaddah, itu kamariah, si bulan. Kalau lam senyap dan ada syaddah, itu syamsiah, si matahari. Itu je, betul-betul semudah tu. Teori dah faham. Perbandingan pun dah jelas. Sekarang, apa kata kita latih sikit otak kita untuk kenal huruf-huruf ni? Jom kita hafal sama-sama. Matlamat kita, bila nampak je huruf-huruf ni, otak kita terus tahu. Okey, ni geng bulan. Atau, ha, ni geng matahari. Dah sedia? Jom kita mula dengan geng kamariah. Geng lam jelas. Tengok huruf-huruf ni. Alif, ba, jim, ha, ha. Cuba imbas dengan mata. Biasakan diri dengan bentuk-bentuk huruf ni. Inilah pasukan yang akan sentiasa membenarkan lam disebut dengan jelas. Seterusnya, geng Syamsiah. Geng lam senyap yang datang dengan syaddah. Ta, tha, dal, zal, ra, zai. Inilah 14 huruf yang mencairkan bunyi lam. Makin kita biasa dengan dua kumpulan ni, percayalah bacaan kita akan jadi lebih laju, lebih lancar dan yang paling penting, lebih tepat. Jadi, nampak tak kita dah pusing balik ke permulaan? Satu huruf, sepuluh pahala. Lepas ni, setiap kali anda berhenti sekejap sebelum sebut perkataan yang ada alif lam dan anda fikir, ok, ni komariah ke syamsiah, ketahuilah, detik tu sendiri dah dikira sebagai satu usaha. Kita bukan cuma betulkan sebutan, kita sedang melabur untuk akhirat. Setiap usaha kecil kita tu sangat-sangat dinilai. Jadi, sebagai penutup, soalan untuk anda. Lepas ni, bila buka Al-Quran, apa yang mata anda akan cari dulu bila nampak Alif Lam? Adakah tanda syaddah yang menyorok tu? Ataupun anda akan cuba dengar sama ada bunyi L tu jelas atau tak? Apa-apa pun, semoga perkongsian lingkas ni dapat buat bacaan kita semua jadi lebih mantap dan lebih bermakna. Terima kasih sebab luangkan masa bersama. Jumpa lagi!